jumpa saksikan kami, saya Ridwan Mustafa dan saya Syafiqah Ishak dalam Sarawak Pagi Malaysia di Kedah. Pada hari Sabtu 5 Mac bersiaran di Loksari Agro Farm Pokok Sena dan juga Ahad 6 Mac di Sri Ternak Resort Tasik Berisik Kedah. Pelbagai pengisian istimewa kami sajikan khas untuk anda. Jumpa anda di sana.